Biar aku simpan semua di hatiku. Abang kan memang sengaja nak buat saya marah. Marah apa ni? Awak tak nampak saya ni. Saya ni penat. Saya dengan unpack ni pun separuh jalan je. Abang tahu kan, saya suka sangat dengan sejadah tu. Sekali tengok terus saya nak beli. Dan saya cadar memang nak letak dekat bilik tamu kita. Sekarang ni mana lagi penting? Tetamu ke menantu kita? Masalahnya, saya suka sangat dengan sejadah tu. Dan saya nak letak sejadah tu dekat bilik tetamu. Masalahnya, saya yang beli sejadah tu, bukan awak. Dah saya suka. Jadi sayalah yang punya. Ya. Sikit punya banyak sejadah kat rumah ni. Takkan tak boleh bagi yang itu pada Abby. Awak ni pun satu. Saya tengok macam-macam benda awak beli kat tara mara awak. Tak ada satu pun bagi Abby. Ada. Tu yang tasbih banyak-banyak tu. Memang untuk dia lah. Baiklah, cakap dengan awak lah. Baru balik sehari dah cik gaduh dengan saya. Tak apalah. Sekejap eh, sayang. Sikit lagi ni. Saya pun sikit je lagi nak habis makan ni. Hello, Min. Ya. Saya baru je lepas baca email tadi ni. Siapa yang bagi you kelonggaran untuk you tukar proposal tu, eh? Kai dah pesan kat you kalau apa-apa kena beritahu I dulu. No, not just that. Kalau klien tak suka, I yang kena tau. Okay. Settle hari ni juga, eh? Sayang, saya tak boleh lama tau. Saya kena pergi office sebab ni. Ada benda nak kena settlekan. But this is weekend. Tak boleh ke tunggu hari Senin? Sayang, sayang. You fahamkan kerja saya macam mana? Kalau ya pun, makanlah dulu Cik Suraya. Okey, sekejap. Alright, makan. Siapa tu? Ibu. Ibu kau kat Mekah? Ibu balik hari ini. Kejap lagi saya nak kena ambil dia. Sayang, lepas you settle kerja you, you datang rumah eh? Jumpa dengan ibu. Ya. Sayang, sorry je eh. Lagi ni. Yamin. Now, okay, you cakap dengan dia, jumpa dia sekarang. Okay. You jaga gerak. Ya Allah, stresnya ayah dengan staf baru ayah ni. Tak memandai-mandai, yang. Sekarang ni ayah pun nak betulkan silap dia. Mana ayah tak geram. So, you need to go? Ya, sayang. So sorry. It's okay, tak apa. I faham you kan, orang penting dalam syarikat. Kalau tak ada you pun susah juga. Ibu sangat faham saya. Okay. Okay, anyway, you kesalahan kat ibu you. Okay. Tapi sayang, saya tak janji boleh jumpa kat ibu you. Sebab kalau kerja saya settle, saya datang. Okay? Okay. Alright? Okay. Dah lah, jangan stres sangat. Nanti kang, tak sempat nak kahwin lagi, muka dah tua. Sayang. Nah, ambil. Can I go first? Okay. Terus, love you. Okay, bye, love you. Take care. Okay. Hajah Aisyah kita buat apa tu? Mia.
Rasa kurma ibu beli kat Mekah sedap betul. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Manis kan? Manis macam ibu. Ni ah, air zam-zam. Ha, kalau nak minum ni, selawat dulu, doa yang baik-baik. Ibu kan masa kat Mekah kan. Tiap-tiap hari ibu doakan yang baik-baik untuk Naim. Dapat jodoh yang baik, dapat kerja yang elok. Lepas tu boleh jaga ibu, boleh jaga isteri, jaga anak-anak. Terima kasih ibu. Lepas tu kan, masa ibu tengah doa dekat raudah, ada orang Malaysia sama berdoa sebelah ibu. Agaknya dia dengar apa yang ibu doakan tau. Dia pun tengah berdoa untuk anak dia juga. Lepas tu kita orang terus jadi kawan baik. Wah, bestlah ibu. Dapat kawan baru. Mestilah. Malam esok kan, dia ajak ibu makan malam mari. Nak minta makan ibu boleh? Boleh. Ah, Suraya pun nak datang jumpa ibu. Nanti nak Im ajak dia sekali lah. Tak payahlah ajak dia. Nanti kalau dia tanya siapa perempuan tu, takkan ibu nak cakap girlfriend kamu pula. Lainlah kalau bini. Ah, kalau bini bolehlah kamu usung sana sini, tak jadi masalah pun. Temankan ibu eh? Boleh ibu. Sedaplah bu kurma ni. Makanlah lagi. Ini satu ya? Ta-da! Subhanallah, cantiknya anak mak. Dah boleh kahwin dah macam ni. Kahwin belajar tak habis kahwin. Alah, bukannya mak suruh Ani kahwin besok. Ani, mak nak kongsi dengan Ani ni masa mak dekat Mekah tu kan. Mak dah jumpa satu kawan ni lah, nama dia Aunty Aisyah tau. Baik sangat. Tak tahulah kita orang macam terus rapat macam tu. Ha, pergi masjid sama-sama, pergi makan sama-sama. Kebetulan pula hotel pun sama. Ya. Yeah. Rezeki kan? Itulah, baguslah. Dapat kawan tak adalah seorang kan? Itulah, alhamdulillah. Mak ingat nak ajak dia datang makanlah supaya dia boleh kenal-kenal dengan anak mak semua. Alah, Hani kena join ke? Baru ingat nak pergi library buat assignment. Alah, apalah buat kerja dekat library tu. Buat je lah apa kerja tu kat rumah, tak ada orang kacau. Comel lah macam tu. Liz, kalau tak ada apa-apa, aku gerak dulu. Okey. Baru je. Ciao. Okey, ciao. Bye.